MyFlavor akan sharekan satu resepi iaitu fruit cake. Okay, kita punya bakers Arya akan tunjukkan macam mana cara-cara nak buat resepi fruit cake yang simple dan mudah lah untuk siapa yang try nak buat fruit cake tu baru first time nak baking. Okay, ini cara-cara mudah daripada MyFlavor. So, jom kita start. Okay, kita ada gula icing, telur 3 biji, salted butter, tepung gandum, kita punya mixed fruit with cherries, kita ada soda bicarbonate dengan gula kasar, gula pasir lah kalau kita panggil, dengan creamy vanilla MyFlavor. Mula-mula kita masukkan butter. Butter ni berat dia 250 gram lah, standard berat butter. Okay, next kita akan masukkan gula icing. Kita akan pukul dia sampai kembang. Kalau pakai tangan nanti lama pula kan. Nak mudah kita pakai mixer. Lepas dah kembang kita letak telur. Telur 3 biji. Kita kena letak satu-satu biji. Gula icing tadi. So next kita akan masukkan creamy vanilla. Yang ni kita gunakan MyFlavor, boleh dapatkan dekat MyFlavor juga. Pakai sikit je, lebih kurang dalam setengah sudu. Kita akan mix dia. Dia punya hasil. Kita akan tunjukkan ni hasil dia lepas dah campur tepung, dah campur telur, esen vanilla, dia dah creamy vanilla. So sekarang ni Aira dia akan masukkan mixed fruit with cherries. Kita akan masuk sikit-sikit juga. Kita kena masakkan dulu gula pasir ni bagi dia macam caramel sikit. Baru kita masukkan dengan adunan yang kita dah mix tadi. Loyang ni pun boleh dapatkan dekat MyFlavor ni. Macam silikon spoon yang Arya tengah pakai ni pun boleh dapatkan dekat MyFlavor. Okey, untuk resepi kita kali ni kita kena kukus selama 4 jam tau. Okey, ni hasil dia. So kalau kita tengok coklat-coklat tu semua daripada hasil kita caramelizkan gula tadi lah, gula pasir tu. So tak perlulah nak tambah warna lagi. So kita punya gula yang kita caramelkan tadi tu pun dah cukup untuk jadikan dia colour. Okay, so inilah hasil dia. So kita boleh potong minum petang ke kalau kita lapar tengah
malam ke, apa kita panggil malam-malam kita panggil ngeteh kan. Sambil minum teh tu kita bolehlah makan kek buah ni. So kalau tengok memang colour dia cantik So dia daripada atas rupa dia macam ni. Okey, bagi sesiapa yang nak dapatkan bahu gulung, kerepek, kek buah dan sebagainya, boleh dapatkan di Shopee Ros Kerepek, ataupun sesiapa yang nak walk in boleh walk in di Sungai Lambantin. Wait je Ros Kerepek untuk direction. Okey, sesiapa yang nak rasa air tangan Arya dengan tim dia buat kek ke bahu gulu ke, boleh beli dekat Ros Kerepek. So kita akan jumpa next video. Kita akan try buat resepi yang lain pula lah. Okey, Arya terima kasih. Sama-sama. Okey, bye.